Kerajaan memantau kenaikan harga minyak mentah dunia selain komoditi utama lain termasuk gandum dan bijirin. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi, Datuk Seri Mustafa Mohamad berkata kenaikan harga mendadak berkenaan memberi cabaran besar kepada pengurusan kewangan negara. Katanya buat masa ini kerajaan masih menanggung subsidi petrol bagi RON 95 dan kenaikan harga minyak mentah dunia itu sekaligus meningkatkan jumlah subsidi yang perlu ditanggung kerajaan. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan Majlis Pelancaran Program Transformasi Digital Pasar Besar Siti Khadijah pada Ahad. Yang pertama, kita hindar COVID. Tak ada COVID.